Individu yang menyembunyikan maklumat mengenai sejarah serta hubungan rapat dengan mangsa COVID-19 boleh dikenakan hukuman serta-merta. Katanya tindakan itu merupakan satu jenayah dan boleh menyebabkan risiko jangkitan kepada pihak lain. Declare, kita dah ada kontak bagi tahu pihak hospital, pihak klinik supaya mereka tidak dijangkiti. Sedang mereka tidak akan didedahkan dengan risiko dijangkiti. Dan saya diingatkan bahawa kalau kita tak declare, sebenarnya pihak polis boleh ambil tindakan di bawah undang-undang untuk ditangkap dan di ambil tindakan perundangan sama ada dihukum dan didenda sebagainya sebab kita tidak mengisytiharkan diri kita ini sudah pun terdedah kepada mereka yang positif COVID-19.